Kita kalau buat salah dengan orang, orang jadi apa dengan kita? Geram orang itu. Ini kalau aku jumpa dia kali ni, siap dia. Ataupun aku tak nak jumpa dia lagi, dah tahu dah perangai dia macam tu, tak boleh harap. Ataupun benci. Itu kalau kita buat dosa dengan makhluk. Adapun kalau kita buat dosa dengan Allah, satu sudut kita melakukan dosa, tapi satu sudut Allah kasih nak mendengar suara hambanya nak minta ampun. Itu hikmah. Allah jadikan manusia ini tidak ada yang maksum melainkan Nabi sahaja. Mana manusia ni sentiasa boleh berbuat silap. Kenapa begitu? Tak mengapa. Sebab Allah nak dengar suara hamba-hambanya minta ampun. Kan manusia itu 4 keadaan. Kalau kita dapati diri kita dalam membuat taat, macam sekarang ini pada zahirnya, dan kita harap pada batinnya, kita sedang membuat taat, duduk dalam masjid rumah Allah, sedang menuntut ilmu. Apa kita katakan? La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya nak buat taat ini ya Allah, tidak ada upaya nak tinggal maksiat ya Allah, melainkan dengan Engkau. Maknanya ada kita di dalam masjid rumah Allah, duduk dalam pengajian ini, kita pulangkan ini semua fadlu minallah. Ini semua kelebihan daripada Allah, bukan kita. Kalau kita dapati diri kita di dalam bala, sedang diuji, maka kita sabar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sabar kita itu, serahkan. Engkaulah ya Allah sebaik-baik perwakilan yang boleh menguruskan urusanku ini. Itu yang kedua. Manusia apabila diuji dengan bala, diuji dengan sakit, susah, apa sahaja ujian-ujian itu, maka kita katakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Tingkatkan kesabaran. Dan yang ketiga itu, manusia apabila dia dapati diri dia di dalam nikmat, apa yang dia nak dapat, hidupnya selesa, semua nikmat-nikmat itu dia alami, rasai, maka dikatakan alhamdulillahi wa syukrulillah. Puji memuji Allah itu, alhamdulillah, lahul hamd. Sebab semua itu daripada dia, kita memuji Allah. Dan yang keempat, apabila kita dapati diri itu ataupun hamba itu dalam dosa, dalam kesalahan, maka kita katakan astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ini 4 keadaan, tak ada siapa boleh lari. Tak ada siapa. Sama ada dia dalam taat, la haula wala quwata illa billah. Sama ada dia dalam ujian bala, hasbunallah wa ni'mal wakil, dia sabar. Sama ada dia itu dalam nikmat, alhamdulillah wa syukrulillah. Sama ada dirinya itu dalam maksiat ataupun kesalahan, kelalaian, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Itu 4 keadaan manusia. Takdir Allah berlaku di kulit muka bumi ini, 4 cara kita nak tangani itu. Jadi di situ termasuk dosa, termasuk kelalaian. Kita nak periksa diri kita itu, kalau dah buat dosa, takkan hari-hari dosa yang sama, mesti ada peningkatan. Kalau sebelum ni lalainya banyak, sekarang lalainya sudah kurang. Sebelum ni maksiatnya banyak, sekarang maksiatnya sudah kurang. Itu tanda orang yang sungguh minta ampun dengan Allah. Adapun yang main-main, dia minta ampun tapi dalam hatinya sudah bercita-cita nak buat maksiat yang seterusnya, itu dia panggil ghurur, tipu daya. Macam orang mencuri, dia minta maaf dengan tuan itu, tapi dalam hatinya hujung bulan ni tuan tu dapat gaji, siaplah rumah dia tu aku masuk balik. Itu main-main, at-tala'ub. Apabila kita minta ampun ini, kita nekat, ya Allah, apa yang telah aku lakukan yang tidak muafakat dengan kehendak-Mu itu ya Allah, aku mohon ampun daripada itu ya Allah. Kita yakin Tuhan itu sangat pemurah, lagi kasih mendengar suara hambanya yang meminta ampun itu. Kata Nabi SAW, sesiapa yang minta ampun dengan Allah, la zambalahu, tidak ada lagi dosa baginya. Dalam masa yang sama itu, lidah kita mengucap astaghfirullah, pastikan hati kita ucap juga. Jangan lidah saja mengucap, hati tidur. Lidah saja mengucap, hati ke tempat lain pula. Duduk dalam masjid ini, pastikan pikiran kita dalam masjid, perasaan kita dalam masjid, ketulan jasad kita pun dalam masjid. Itu baru orang yang duduk dalam masjid. Kalau tidak, jasadnya dalam masjid, pikirannya dekat rumah, perasaannya dekat kedai roti canai. Tak tahu di mana dia. Yang tinggal kita nampak duduk di situ. Jadi awas, perhati, jaga, pelihara, kawal diri itu dalam beramal.